Ok tuan-tuan, jadi inilah paku yang daripada kayu pelet tu lah. Banyak sekali ya. Ok, jadi kalau kita guna plier cabut paku tu mungkin saya cepat sikit bekerja. Saya guna hammer lah, lambat sikit. Ok, tapi boleh lah. Saya tak pernah guna kayu pelet untuk pengetahuan tuan-tuan. Saya tak pernah guna kayu pelet. Tapi bila saya buat kayu pelet ni, saya tengok banyak sangat paku ni lah. Banyak. Jadi saya takut lah. Saya tak pernah ada pengalaman lagi. Kalau tuan-tuan ada pernah ada cerita apa, boleh tuan boleh komen bawah. Sebab apa? Bayangkan. Okey, kalau bila kita bawa table saw ni, kalau ada paku sak ni, saya tak boleh bayangkan apa yang jadi tuan-tuan. Sebab apa? Sebab nail gun yang saya gunakan. Kalau ada nail gun punya paku pun dalam kayu, mesin ni hantam bunyi tuan-tuan. Jadi kalau paku besar ni, kalau dia hantam, saya tak tahu. Mesti ada kejadian serius ke apa. Saya tak pernah cuba tuan-tuan. Tapi betul-betul hati-hati lah. Sebab banyak paku. Jadi kita kena pastikan kayu pelet tu tak ada paku lah. Okey, kalau kita bawa table saw ni ada paku, Allah Akbar, tak tahu jadi bawah. Kalau ada apa-apa pernah teringat cerita ke apa, boleh komen kat bawah. Memang saya takut. Saya takut semua kalau ada paku. Okey. Okey tuan-tuan. Jadi saya tak yakin kot. Jadi saya untuk kepastian lah. Kalau kita tuan-tuan boleh cabut paku habis tu, okey. Tak ada apa-apa lah. Buatlah double check. Takut lah tuan-tuan mesin ni. Bila kita guna table saw ni memang takut. Okey, jadi kali ni saya gunakan ni lah, metal detector ni lah. Okey, metal detector ni saya boleh buat review tuan-tuan kalau tuan-tuan nak tengok lah. Okey, memang best lah metal detector ni. Yang ni bukan ori pun, tapi saya boleh buat review. Memang dia function sama lah. Okey, saya tak mau cerita pasal metal detector ni. Okey, saya guna metal detector ni kalau untuk bercuti lah tuan-tuan. Kalau kita bercuti pantai tu, saya ada aktiviti lah. Kalau anak-anak tak main pantai, kita boleh buat aktiviti kita lah tuan-tuan. Okey, jadi kali ni untuk keselamatan lah, saya gunakan metal detector lah. Dah saya ada benda ni. Kalau kita tak ada metal detector pun, kita boleh buat double check kayu ni. Takut tuan-tuan. Okey, jadi kita boleh mula. Allah tuan-tuan. Saya rasa macam nak mengalah pakai papan ni tuan-tuan. Masih ada paku lagi. Saya takut tu. Saya kata hari, aduh. Saya dah check pun sampai saya pakai metal detector ni pun saya jumpa tuan-tuan. Tu dah kata banyak oh. Boleh kata banyak yang ada lagi paku dalam tu tuan-tuan. Jadi rasa macam nak mengalah pakai. Jadi saya tanda dulu lah. Saya fikir balik yang mana bunyi tu, tempat dia bunyi tu. Saya tanda dulu. Saya tanda dengan paku tadi. Lepas tu saya akan potong lah. Buat je lah. Buat apa kita nak bahayakan diri tu tuan-tuan. Biar kita buang sikit tak apa kayu. Buat je lah. Memang ada lah tuan-tuan. Macam ni yang saya tunjuk kalau tuan-tuan boleh nampak lah. Tu. Dia patah tuan-tuan. Dia patah dalam ni. Bukan saya buat ke apa ni. Saya pun tak tahu memang. Ada lagi dalam ni. Kecil je. Bukan kecil. Dia dalam. Kepala dia tak ada tuan-tuan. Kita tak pasal. Bahaya tuan-tuan. Bahaya. Jadi saya akan potong kat tamanan yang ada ni. Saya tanda, saya potong. Thank you.
Okey guys. Jadi yang ni yang saya tanda tadi, lepas tu saya potong. Okey, jadi bukan yang ni sajalah, banyak lagi kayu pelet, tapi saya nak kena check lek lah. Yang ni saya tak check lagi. Yang ni saya rasa cukup untuk buat hive untuk kali ni eh. Okey, jadi kita double check lagi lah. Saya akan lalu sekali lagi. Okey dah. Tak ada bunyi lah tuan. Dia tak tipu tuan. Ya. Ni paku kan. Okey. Ni. Okey. Mesin dah tengok on tuan. Memang dia sunyi. Jenis ni. Paku. Kayu yang dah kita tanda potong. Tak ada apa tuan. Selamat. Yang ni selamat kan, kita nak guna. Ha. Jadi saya boleh potong dia, belah ke apa ke saya nak buat. Saya rasa selamat. Pak dia tak bagi apa-apa bunyi pun tu. Ha. Ha. Ni kita selamat guna kan. Okey. Okay, memang selamat lah. Kita tak guna. Tapi kalau tadi yang kita duk scan tu. Bahaya tu lah. Okey, jadi kita boleh teruskan projek kita. Okey. Saksikan.
Okey tuan-tuan, jadi inilah hasil dia. Sepenuhnya kayu pellet, saya tak gunakan apa-apa link. Jadi inilah result akhir yang saya boleh buat. Okey, jadi ini hasil dia. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.